Perjalanan buat ini akan mengambil masa selama 30 menit memakai jaket keselamatan Anda dan pada yang membawa kanak-kanak. Ilustri welcome you to the Royal Town of Johor pada Maharani pada cuaca. Our journey will take you around 30 minutes and to all passengers please wear your safety jacket and be seated. For those who bring along your journey, sekarang kita sedang melintasi Taman Rekreasi Tanjung Mas. Tempat ini adalah tempat peradah orang ramai serta padang permainan untuk kanak-kanak berhibur bersama-sama keluarga masing-masing. Yang mulai dan penting dan lain-lain lagi. Terdapat ini lokomotif kereta api bersejarah yang pernah menjalankan perkhidmatan semua pada zaman dahulu dipamerkan di Taman Rekreasi ini. Datang yang dianjurkan oleh Badan-Badan Kerajaan dan juga swasta. Pertandingan-pertandingan memancing termasuk pembisiharan pada Maharani Bandar Raja oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim, majlis menaikkan bendera. Nama asal ialah Pasir Jami Maharani dengan seni bina Islam dan Kulit. Mereka betul-betul diungkapkan oleh Datuk Haji Muhammad Said bin Haji Sulaiman. Masjid Sultan Ismail di sebelah kiri ada pula bersamaan dengan Masjid Sultan Ibrahim. Masjid ini telah dirasmikan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim semasa beliau menjadi Tengku Mahmud Johor. Maha Mulia Sultan Johor yang tersulam indah dengan pemandangan Sultan Ibrahim. Tuan-tuan dan tuan-tuan akan dapat melihat jabatan
hanya sekedar tentang peninggalan sejarah yang masih boleh diri kebangsaan dengan pesan untuk menjadi pusat penularan penampung terbesar di Malaysia. Wajah adalah pusat dan unit terbesar di Malaysia dan mempunyai lebih 500 syarikat masjid berkooperasi di sekitar. Dalam adalah yang mempunyai unsur-unsur kredit pasti